Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada peserta yang mengajar, puancar serta rakan-rakan yang kami kasihi sekalian. Okay, baiklah, pada hari ini kami akan membentangkan tentang untuk 1.1 iaitu jenis-jenis kemahiran bahasa yang terdapat dalam GSKP Bahasa Melayu. Untuk memerlukan pembentangan dengan lebih lanjut Kami ingin memperkenalkan ini terlebih dahulu Saya dari Ariana Bidu Amesha Saya Nur Awadah Kistina Bidu Amesha Okey baiklah, saya akan teruskan dengan pengenalan terlebih dahulu Terdapat lima jenis kemahiran bahasa Yang pertama ialah kemahiran mendengar dan bertutup Yang kedua, kemahiran membaca Yang ketiga, kemahiran menulis dan uh, seterusnya ya aspek tata bahasa dan aspek seni bahasa. Baiklah, saya akan terangkan kita kemahiran pendengar yang pertama. Kemahiran pendengar ini uh, Baiklah, um, murid berkutu untuk menyampaikan maklumat dan ajar bagi pelbagai tujuan Dan yang kedua, berkutu dan memperbaikan maklumat yang tersurat dan tersirat Yang dikenalpasti dengan menggunakan aja yang kritis dan kritis Selepas tangan kepada awal ini Untuk kemahiran membaca Kemahiran membaca ni dia melibatkan keupayaan murid Untuk memahami dan mengetahusik pelbagai jenis teks hmm. Terusnya okay. Dalam standard kandungan kemahiran membaca ni Dia ada asas membaca dan memahami Serta membaca dan memahami maklumat tersurat Dan tersilat untuk memberikan respon hmm. hasil daripada kemahiran membaca tu kita murid dapat membaca dengan lancar murid dapat memahami idea utama dan menyempuh idea dan murid dapat membuat inference dan refleks refleksi terhadap teks yang dibaca okay, untuk kemahiran menulis kemahiran menulis ni penting untuk menguji keupayaan murid menghasilkan dan sesuai dengan konteks Pemain penulis ni untuk ajar murid tu cara buat karangan menggunakan ayat yang dramatis Standard kandungan yang ada dalam pemain menulis ni ialah untuk menghasilkan penulisan karangan Standard pembelajaran dia adalah membuat draft dan menghasilkan penulisan performa bahasa yang betul termasuklah struktur ayat, morfologi dan sintaksis. Contoh aspek tata bahasa dalam golongan kata kita ada kata nama, kata kata nama ni macam kata nama khas dengan kata nama am, kata kerja perada, kata kerja aktif, tak eh, kata kerja aktif, basic, transitif dengan tak transitif. Lepas ada kata adjektif, dan kata tugas okey uh, apa dia ada bentuk kata bentuk kata ada empat kata timbuluhan kata masywu penguasaan dalam bahasa Melayu yang perlu dipahami dan sebutan serta intonasi kosa kata uh, dan peribahasa Baiklah berikut merupakan contoh aspek seni bahasa Yang pertama, peribahasa Contoh, bagai au dengan tebe yang menambahkan kerjasama Dan yang kedua ialah simpulan bahasa Contoh, dengan tulang Dengan yang bermaksud rajin bekerja dan yang ketiga perbandingan contoh putih seperti kapas atau cepat bagaikan kilat maksudnya perbandingan uh, dengan situasi atau keadaan yang berlaku dan yang keempat ialah personifikasi pengisanan contoh angin malam berbisik lembut itu dia dan seterusnya Baiklah, kita akan teruskan topik yang seterusnya iaitu tentang dua jenis kemahiran mendengar. Iaitu yang pertama mendengar aktif dan mendengar pasif. Baiklah seterusnya Baiklah Bagi aspek perlibatan bagi mendengar aktif murid terlibat dalam proses mendengar memberikan sepenuhnya perhatian dan nya um, bagi mereka aktif ni contoh bila uh, guru tu uh, bercakap atau berkomunikasi dengan mereka mereka uh, memberi tindak balas uh, ataupun uh, lebih dikenali sebagai komunikasi dua hala uh, maksudnya uh, murid yang mendengar secara aktif ni dia mampu memberikan tindak balas dan respon terhadap uh, penutur masa penutup Baiklah, seterusnya ialah aspek pelibatan bagi mendengar persis. Murid hanya mendengar tanpa memberikan sebarang reaksi atau tindak balas. Pada seperti yang saya terangkan tadi, bagi mendengar aktif, uh, murid memberikan respon dan tidak balas tapi uh, Bagi bangga pasif adalah komunikasi satu harga iaitu hanya cikgu sahaja yang bercakap dan murid hanya mendengar tanpa memberikan apa-apa reaksi -apa dan respon. Pada seterusnya ialah aspek tindak balas, mendengar secara aktif. Murid memberikan maklum balas, ini seperti yang saya katakan tadi. Dan yang kedua ialah aspek tidak balas daripada mendengar pasif. Murid tidak memberikan sebarang maklum balas atau tindak balas yang diberikan tidak menunjukkan pemahaman yang mendalam terhadap topik yang tanya apa yang nak tanya macam benda dia macam yang dia mesti tak bagi apa-apa reaksi kalau even dia walaupun uh, dia angguk hanya mengangguk biasanya uh, contoh ada pertentangan ataupun uh, bunyi tu uh, menceritakan sesuatu murid itu sebut uh, mahu uh, bertanyakan soalan tentang apa yang uh, dikatakan oleh penuntut ataupun pembentangan yang dilakukan mereka dapat menarik soalan berdasarkan pembentangan yang dilakukan balas itu terus Uh, Meringkaskan apa yang difahami Tentang topik yang dipelajari pada hari itu uh, Maksudnya murid yang Mendengar secara aktif ini Mereka mampu melakukan Genggusan uh, serta nikaskan Topik yang dipelajari pada hari itu Baiklah seterusnya Baiklah ini merupakan contoh Tidak balas spesies Yang pertama Seperti yang saya katakan tadi uh, Membisu Maksudnya tidak memberi apa-apa respon Yang kedua Okay, ini contoh situasi Bila cikgu tanya Ada apa-apa soalan nak ditanya Ataupun macam uh, saya nak pilih Siapa-siapa uh, untuk jawab soalan saya di depan Murid yang mendengar selepas ni Dia hanya akan duduk Ataupun macam uh, per, Benda lain bagi uh, Nampak macam mereka ni sibuk Sebab mereka tak nak cikgu orang panggil Untuk jawab soalan di depan Baiklah okay, selanjutnya Baiklah uh, Itu sahaja Thank